kat dia rasa satu tanggungjawab yang paling besar. Macam guru besar bagi dia rasa malam. Oh, it's not easy to deliver total lagu at this age, at 56. Kaji selalu, kaji seminggu dah tak tidur sebenarnya. Nak memikirkan tu. Ya Allah, can I deliver at the age of 56? Tapi kaji cuma berserah pada Allah SWT. Ya Allah, berikan aku kekuatan. Berikan aku, apa orang kata, ingatan yang kuat supaya kaji dapat deliver. Baik. Walaupun malam ni, dia dah baca terjadi, but it's okay. It's a part of the journey of concert. Kak Ji punya monitor tak dengar. So bila tak dengar tu, you nak perform macam mana, memang tak boleh perform. So when you talk about technically, kadang-kadang nasib dia baik, kadang-kadang ialah, but Kak Ji take it as Kak Ji pun tak nak salahkan siapa. Maybe this is the journey yang Kak Ji, I have to face it lah. Sebab bila when it comes to technical, kita tak boleh salahkan siapa. Benda ni memang very very complicated. So but then alhamdulillah after one or two songs tu baru Kak Ji get back Kak Ji punya hearing, then it's okay. Alhamdulillah. So benda dah jadi, it happened already, so it happened already. You cannot turn the clock back. You have to you kena teruskan. Teruskan apa yang ada di hadapan tu, kita teruskan. So yeah, I take it as a benda yang spontaneous. Alhamdulillah Kak Ji diberi ketenangan oleh Allah SWT untuk menghadapi benda-benda yang orang kata if anything happen, just go through. Same lah macam Kak Ji satu, Kak Ji suka tengok Adele. Look at her. Whatever happen, dia jalan aja. It's happen, it's happen. Kan? As long we can give the best that we can for the fans untuk malam ni, dan syukur alhamdulillah bagi kita. Oh, struggle kita first ya, lirik kita nak ingat lirik. Tentu kita nak ingat. Because what you know, masa sekarang ni kita memerlukan arrangement yang baru. So, arrangement tu akan bertukar-tukar. And then lirik kita, ada yang kita yang naik atas, yang turun bawah. It's different than kita dengar dalam CD. So, itu challenging and of course tenaga. Bila part tenaga ni, jangan main-main. You know, it's not easy to maintain at this age of 56 to have tenaga untuk nyampaikan lagu-lagu Kak Ji. Memang sebenarnya lagu tinggi-tinggi susah, tapi Kak Ji dah put in my mind lama-lama dah. Daripada dulu Kak Ji dah kata, do your best that you can at your age. Alhamdulillah, Kak Ji sangat gembira sebab banyak lagu yang Kak Ji bawakan pada malam ni. Banyak penyanyi Kak Ji, banyak peminat-peminat Kak Ji sing along. Itu yang paling penting. They sing along with me. Ya Allah, Kak Ji sangat bersyukur sangat Kak Ji. Kak Ji tak sangka ada juga yang daripada itu, daripada Brunei, daripada Singapura tu memang all amai daya fans. Ada juga Kak Ji yang sebenarnya daripada mana? Sudan. Sudan pun turun. Diorang baru pagi ni turun. Diorang bersiap ke hotel, diorang bersiap dan datang. Kak Ji first time Kak Ji tu, ha? Alhamdulillah, dan Kak Ji ada juga peminat daripada Yogyakarta Jakarta yang datang dari dua kali dia berkongsi Kak Ji. So dia come a long way to see me. Itu adalah satu appreciation yang sangat-sangat besar bagi Kak Ji. Because now we understand that no matter where you go, di mana pun peminat anda, kalau ada peminat anda, dia akan turun juga. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak. Yang paling menyentuh hati itu bila Kak Ji bercakap mengenai kisah hidup Kak Ji. Whereby, ialah SS Ziana Zin and as Siti Ziana Zin, di mana bermula dengan Kak Ji menyanyi sehinggalah Kak Ji menjadi penyanyi sehinggalah kehidupan Kak Ji berkahwin dan punya anak. Dan bila kehidupan Kak Ji itu berantakan, itu is the part yang memang sangat Kak Ji sedih. Itu memang I think everybody, even though 10 or 20 years, it will always hit you. Hit a memory, ya. Yeah? Hit your memory. Itu yang paling Kak Ji rasa sangat-sangat sedih. Pesanan mak Kak Ji dan bapak Kak Ji yang Kak Ji boleh cakap, Kak Ji cakap, abah tu macam mana pun, mak tu macam mana pun. Kak Ji dah 50 tahun sentiasa check Kak Ji, sentiasa doakan Kak Ji. Itu tiada gantinya bagi Kak Ji. Itu yang part yang paling sedih. Can you imagine at the age of 56, your father and your mother still call you and ask,
kau macam mana nak? Baju apa kau pakai nak? Siapa make up kau nak? You know, betapa concernnya our parents towards Kak Jin. And of course, macam tadi, Abah, dia sangat risau. Macam dua hari lepas sebelum Kak Jin datang nak bawa rinsa, kuperansa, Kak Jin minta izin dengan Abah, Mak, nak kerja, Mak. Buat lelok nak, Mak semayangkan hajat untuk kau. Abah pun, tapi Abah selalu dia akan nangis. Kau buat betul-betul nak, dia cakap. Cari rezeki yang halal nak, dia cakap. Buat yang terbaik yang kau boleh nak. Abah doakan. Itu yang Kak Ji selalu ingat. And of course, bila Abah receive call daripada Abah, kau receive lah call Abah. Sebab Abah nak tengok Kak Ji tu macam mana atas stage. Dia tak dapat nak tengok. Sebab kesihatan dia tidak mengizinkan. So, bila dia dapat tengok anak dia dekat stage, dia gembira. Kita Kak Ji cakap, Abah, orang kat sini. Abah, make up macam ni. Abah, baju macam ni. Dia paling penting, baju dan make up tu. Itu first priority dia. Even dalam bilik lari masa kita bersiap, dia kata dia call, kau macam mana nak? Dah, siapa make up kau? Bukan tanya Kak Jidu, dia tanya Bobo. Siapa make up? Bobo bang? Bobo bagus tu. So dia sangat particular sebab dia adalah seorang abah yang memang very particular profit tu. Jadi Kak Jidu sangat bersyukur dilahirkan dalam keluarga yang menjaga, yang sering menjaga penampilan. Dan Kak Jin sangat sikit. Sekarang Kak Jin akan sentiasa menjaga penampilan Kak Jin, bukan sahaja untuk diri Kak Jin, tapi untuk peminat Kak Jin. Kak Jin potong malam ni. Actually ada ulu-ulu, tapi 50-50 I don't know. Because this thing kita tidak boleh announce kalau kita tak dapat feedback from apa yang jadi pada malam ni. So alhamdulillah, Kak Jin kata, alhamdulillah, syukur ya Allah. Kak Jin dapat buat kotak satu lagi. Alhamdulillah. Kak Ji dia bersemangat bila Kak Ji tengok Ella. Umur dia berapa? Ella umur dia berapa dia boleh perform? Kalau kita panggil orang dua lah. So Kak Ji tengok tu semangat Kak Ji. Dan Kak Ji tengok lagi ramai lagi Maiti kan? Tengok from one another to one another. Itu memberi satu orang kata inspirasi untuk kita bersama-sama menjayakan lagi konsert. Untuk orang kata, untuk Malaysia lah, untuk peminat-peminat kita. Siapa lagi? Aina Abdul. Tengok, semua menjadi inspirasi. Kak Ji rasa sangat teruja bila tengok adik Kak Ji sendiri, Anwar Zain. Dah dapat bantuan, kenapa tak nak buat? Cubalah, cuba sedaya yang Kak Ji boleh. Alhamdulillah, dapat juga Kak Ji buat dengan bersama Anwar Zain Network, Zain Network dan juga Sepuluh House Kak Ji. Of course daripada orang kata yang paling besar adalah CSA Academy yang telah memberi kepercayaan kepada Kak Ji. So why not? Cuba selagi you mampu, selagi you diperlukan, InsyaAllah Kak Ji akan cuba hiburkan. Tenaga yang kuat. Oh, you have to push. That song you have to push. Lagu sangat susah. Apa lagi lagu yang susah? Semua lagu Kak Ji susah sebenarnya. Tak ada yang senang. Tapi itulah the ultimate. Betul. Kata orang kalau kita tak cuba, kita tak tahu ya. Sebab macam Kak Ji, ya Allah, umur 56 nak nyanyi 20 lagu. Ada energi ke, kuat ke lagi ingatan kita kan. Tapi after this concert, dia memberi Kak Ji satu booster. Dia memberi Kak Ji lagi orang kata adrenaline yang tinggi untuk Kak Ji nak perform lagi after this. Ada lagi peluang Kak Ji nak perform lagi. Kak Ji nak perform sehingga, yalah, selagi boleh Kak Ji. Ini adalah satu suntikan untuk Kak Ji. Doesn't matter what age you are, if you ada jalan, ada rezeki yang Allah bagi pada you, why not? Teruskan. Okay, Kak Ji never feel, Kak Ji tak pernah rasa diri Kak Ji diva. Apa ni, bagi Kak Ji, siapa yang beri Kak Ji gelaran tu, mungkin di mata diorang yang nampak Kak Ji, I never tak pernah nampak diri Kak Ji diva pun. Kak Ji menyanyi je. Gelaran yang diberi itu adalah di mata peminat-peminat, di mata mereka mungkin melihat Kak Ji throughout the years Kak Ji as a singer, maybe on Kak Ji, bila Kak Ji berhasil di stage dengan baju Kak Ji dengan and everything. So kalau itu gelaran yang diberikan oleh peminat-peminat, Kak Ji sangat bersyukur.
It's not easy to be a diva. You have to be tip-top all the time from head to toe. And Kak Ji memang sentiasa menjaga penampilan Kak Ji. And if frankly speaking, kalau you all tanya Kak Ji sekarang ni ya, kalau Kak Ji keluar, Kak Ji tak pernah rasa Kak Ji tu macam macam mana nak cakap lah. Kak Ji tak rasa Kak Ji terkenal. Kak Ji tak rasa Kak Ji legend. Kak Ji tak rasa Kak Ji, alhamdulillah Allah bagi Kak Ji hati tu. Ya Allah, terima kasih Allah. Sebab Kak Ji takut bila Kak Ji rasa terlalu besar, Kak Ji tak boleh bawa nanti. Jadi alhamdulillah Kak Ji masih rasa Kak Ji seperti orang biasa yang Kak Ji bawa. Siti Rosyana Zin. On stage, yes, I am Zin Azim.